Masya Allah, tuan-puan sekalian, bila kita sebut tentang apakah peranan wanita untuk mengimarahkan masjid, Ustazah bukan nampak wanita datang masjid dulu tuan-puan, tapi yang Ustazah nampak adalah peranan seorang wanita dari sudut pendidikan kepada suami, kepada keluarga, kepada anak-anak, khususnya kepada kaum muslimin, untuk mereka menjadi orang-orang, menjadi rajulun, menjadi laki-laki yang hati mereka terpaut dengan masjid. Ini adalah peranan nombor satu seorang wanita. Kita bukan semata-mata nak tengok wanita tu datang masjid, Makcik Leha datang masjid, Kak Timah datang masjid, tapi anak laki-lakinya di mana? Betul ya Ustaz? Kita bukan nak tengok Makcik Icom datang masjid, tapi suaminya di mana? Suaminya kat kedai kopi. Tapi Masya Allah tuan-puan sekalian, peranan yang diberikan kepada seorang wanita, dia bertindak sebagai pendidik untuk keluarganya. Sebab itu tak sama orang yang datang ke masjid hanya kerana kerja, orang yang datang ke masjid hanya kerana arahan, dengan orang yang datang ke masjid kerana imannya kepada Allah. Dan iman ini dipupuk daripada kecil, dipupuk. Tuan-puan sekalian, Ustaz teringat ni masa kecil-kecil dululah. Ya, orang kata kuliah subuh ni kalau teori sangat karang, dia terlebih khusyuk tetamunya. Jadi kita cerita-cerita sambil Ustazah berkongsi kisah, tuan-puan boleh ingatkan kisah tuan-puan membesar macam mana. Rumah Ustazah tuan-puan betul-betul depan masjid, rumah kampung kat kampung Kuala Jempol. Ustazah perhatikan mak. Mak Masya Allah bila tiba time solat Jumaat, ya, mak tak pergi masjid solat Jumaat. Katalah solat Jumaat masuk pukul 1:30 tengah hari. Pukul 12 tuan-puan sekalian, mak sudah duduk dekat tingkap yang dibuka, dan tingkap itu pasti insya-Allah akan nampak jalan besar yang akan menuju ke masjid. Mak bentang sejadah, mak baca Quran, mak akan tengok, dan Ustazah selalunya menemankan sebab masih kecil lagi. Dan beberapa kali Ustazah mendengar mak cakap, bila mak nampak seorang anak muda, tak nak sebut nama, beliau juga merupakan seorang ustaz sekarang ni, seorang anak muda yang pergi ke masjid solat Jumaat lebih awal dengan jubahnya, dengan serbannya, anak muda belasan tahun tuan-puan sekalian. Mak tu sampai pegang tingkap, pegang jeriji tingkap tu, ia sambil kata, Allahu Akbar, inilah yang mak nak pada anak menantu mak. Inilah yang mak nak pada anak menantu mak. Lepas tu cari mana anak laki-laki dalam rumah tu, hambat anak laki-laki dalam rumah tu. Pergilah tengok tu, anak sekian-sekian dah pergi masjid dah, duduklah iktikaf dulu dekat masjid. Masya Allah tuan-puan, itu perkara yang Ustazah lihat. Sama juga dengan anak-anak sendiri. Okey, pergi masjid, tengok-tengok lepas je orang bagi salam, imam bagi salam, Assalamualaikum warahmatullahi, agaknya melompat, agaknya terus naik atas motor balik ke rumah. Kita bertanya, rasa Umi belum habis lagi zikir kat masjid tu? Rasa Umi imam belum habis lagi doa kat masjid tu? Ya, tapi anak Umi dah melompat balik. Didikan tuan-puan sekalian, tarbiyah yang berterusan daripada kita sebagai ibu bapa kepada anak-anak. Sebab Masya Allah apa yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza ra'aitumur rajula ya'tadul masjida fashhadu lahu bil iman." Kalau kamu dapat
dapati seorang laki-laki yang berulang alik ke masjid, jaga solat jemaah di masjid, makmurkan masjid, fashhadu lahu bil iman, maka saksikanlah kamu akan iman yang ada dalam hati mereka. Anak yang balik tadi, tuan-puan sekalian, dinasihatkan. Tahu tak bila kita pergi masjid sebenarnya kita bertemu dengan siapa? Tahu tak bila kita pergi masjid kita disambut oleh siapa? Tahu tak bila kita ke masjid apa yang kita nak sebenarnya? Kita bukan golongan yang diuji dengan hijrah, tuan-puan sekalian. Kita bukan manusia, bukan golongan, bukan zaman kita diuji dengan hijrah. Macam mana Nabi SAW hijrah? Tinggalkan Mekah, pergi ke Madinah. Dan kita tahu macam mana dahsyatnya perjuangan hijrah. Kita diuji untuk tinggalkan rumah kita sekejap, ulang alik ke masjid. Dan kalau kita lihat bagaimana surah Al-Baqarah ayat 182 yang menceritakan tentang orang yang berhijrah dan berjuang di jalan Allah, kita akan dapati dalam ayat itu ada menyebut ulaika yarjuna rahmatullah. Mereka itu adalah orang yang meninggalkan Mekah ke Madinah. Mereka itu adalah orang yang berhijrah. Mereka itu adalah orang yang berjuang di jalan Allah. Kenapa? Dalam jiwa mereka yarjuna rahmatullah. Mereka inginkan rahmat Allah. Tuan-puan, anak-anak kita semua ke masjid, dalam hati kita disuluh, ditatap, dilihat oleh Allah apa yang menjadi harapan, apa yang menjadi keinginan. Apakah semata-mata kerana mak suruh? Apakah semata-mata kerana isteri membebel? Apakah semata-mata yang lain? Ataupun Allah menyaksikan bahawa di dalam hati kita ada harapan yang besar, inginkan rahmat Allah. Dan bagi insan yang berhijrah, berjihad, melakukan amal saleh kerana mengharapkan rahmat Allah, dalam ayat tersebut Allah menjelaskan, dan Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Maksudnya, tuan-puan, dalam gambaran bayangan yang boleh saya nyatakan kepada anak-anak, kepada kita semua, bila kita datang ke masjid, Allah sambut kita dengan keampunan daripadanya. Bila kita datang masjid, Allah sambut kita dengan kasih sayang daripadanya. Allahu Akbar. Sebagai seorang ibu melepaskan anak pergi masjid, nak, Allah sambut kamu dengan keampunannya. Pergi masjid, nak, Allah sambut kamu dengan kasih sayangnya. Allahu Akbar. Jangan terus balik, duduk dulu, duduk i'tikaf, duduk berdoa. Percayalah dengan keampunan dan kasih sayang Allah, kita takkan balik daripada masjid dengan tangan kosong. Jadi jangan sombong dan kedekut sangat untuk berdoa kepada Allah. Demikian sahabat-sahabat, peranan itu harus dimainkan oleh seorang ibu, sebab itu adalah kelangsungan bagaimana masjid akan diimarahkan, insya-Allah. Masjid bukan kecil-kecil kat tempat kita. Masjid lebih besar daripada rumah kita. Betul Ustaz ya? Takkan tak nampak. Kalau speaker masjid tu kuat, dia takkan tak dengar. Masya Allah. Kalau banner masjid, banting masjid, apa-apa je, signboard masjid, tengok je lah ya, kita nak naik tadi kan, dia punya signboard macam-macam. Signboard zakat ada, signboard solat ada. Takkanlah tak nampak. Tapi Masya Allah, tuan-puan, datang ke masjid bukan pakai mata zahir. Datang ke masjid bukan pakai barang-barang zahir, tuan-puan sekalian. Ya, perkakas zahir, tak. Bukan pakai cermin mata, tak. Tapi datang ke masjid pakai iman. Dan iman itu menjadi peranan dan tanggungjawab ibu, ayah untuk menyuburkannya dalam diri generasi sekarang yang insya-Allah akan menjadi pemimpin pada masa yang akan datang. Ada satu hari, sahabat-sahabat, ustazah dapat satu video tentang seorang laki-laki di Sudan. Laki-laki itu dah tua dan dia buta. Masya Allah, tuan-puan sekalian, tidak pernah termis ni tertinggal.
Tak pernah terlepas. Zuhur, asar, maghrib, isyak, subuh. Laki-laki buta di Sudan, beberapa kilometer nak sampai ke masjid daripada rumah kecilnya. Tapi Masya Allah tuan-puan sekalian, beliau tidak pernah terlepas jamaah di masjid. Apa yang beliau buat? Beliau ikat tali sepanjang perjalanan daripada rumahnya sampai ke masjid untuk jadi tanda. Ada video dia tuan-puan. Setiap pagi yang gelap, beliau akan pegang tali tersebut, ikut je arah tali tu supaya sampai ke masjid. Masya Allah. Dan masa Ustazah lihat video tu pun, ialah kita pun jadi merenung. Masya Allah, Allahu Akbar. Manusia yang tahu betapa besarnya fadilat datang ke masjid, pasti akan datang ke masjid walaupun dengan merangkak. Kita melalui fasa PKPB dan sebagainya, bukan bermakna kecintaan kita kepada masjid akan jadi lusuh. Bukan bermakna demikian. Tapi tuan-puan sekalian, rumah kita menjadi ganti sementara. Dan setiap kali waktu solat tu tuan-puan sekalian, kita buat secara berjamaah dengan awal waktu. Dan kita sebut kepada anak-anak, ini hanya menggantikan sementara tempat untuk kita solat. Adapun untuk laki-laki dalam rumah ini, yang afdalnya adalah di masjid. Sebaik nanti masjid dibenarkan untuk solat jamaah, kalian tidak patut berada di sini lagi untuk solat jamaah. Tiap-tiap waktu solat itu, umpama kalau imam waktu solat akan cakap apa Ustaz? Nak solat jemaah tu? Ya, imam suruh rapatkan solat, rapatkan saf. Tapi kami di rumah, ya, digantikan, ditambah lagi satu ayat. Ini hanya menggantikan seketika untuk laki-laki di dalam rumah ini, sehingga nanti masjid dibuka untuk solat jamaah, kalian akan solat jamaah di masjid insya-Allah. Jadi soal menyuburkan iman, soal mengingatkan, soal pendidikan ini tuan-puan sekalian, itu Masya Allah adalah peranan yang signifikan sekali kepada seorang wanita. Ya, sebab kita dapati hari ini, ya, generasi hari ini ni generasi yang berdepan dengan fitnah zaman yang mencabar sangat Ustaz. Wallahu a'lam, tapi ini daripada pengamatan ramai, ya, para pendidik yang selalu mendiskusikan tentang hal ini. Kadang-kadang sempadan waktu generasi kita, termasuk kita lah yang dah berusia ke, anak-anak muda apatah lagi, sempadan waktu tu tak dijaga dengan waktu solat. Pukul 1 pagi, 2 pagi masih lagi boleh online. Ya. Jadi sekarang subuh nak bangun pukul berapa? Padahal ya Masya Allah, ya, batas waktu yang diletakkan untuk kita menjaga masa tu sudah cukup cantik dah, dengan 5 waktu solat tersebut. Muslimin muslimat sekalian, dan Ustazah menambah sikit lagi bagaimana kita lihat peranan wanita yang membawa bersama-sama keluarganya ke dalam masjid. Bukan datang seorang-seorang, ya, bukan datang seorang-seorang. Kita ambil contoh macam mana wanita Madinah. Masya Allah, wanita Madinah, ya, hebatlah. Sebab tu kalau tanya wanita Malaysia pun, kita orang pun rasa macam nak duduk Madinah Ustaz. Ya, kalau tanya kan ramai kawan-kawan, ya, fikir kalau dah bersara kan, ya, dah tak ada anak kecil apa semua, ramai yang menyimpan angan-angan lah, ya, cita-cita bestnya dapat duduk Madinah. Betul, Masya Allah. Jangan lupa tuan-puan sekalian, ya, memanglah itu bumi yang di sana, ya, adanya Nabi SAW dan Masjid Nabawi. Kita tengok wanita Madinah. Kami yang pergi Masjid Nabawi, tuan-puan nampak macam mana maghrib isyak tu, daripada asar lagi mereka dah kendong anak-anak, yang dokong lagi, yang dalam perut lagi, yang sedang hamil ni, yang tarik lagi, yang bawa bakul lagi. Intipatinya apa dia? Sama-sama dengan anak-anak daripada kecil untuk melihat kesungguhan seorang ibu dalam masjid untuk belajar Al-Quran. Sambil menyusukan anak, sambil tepuk anak tidur, itu kami lihat tuan-puan, Masya Allah.
Allahu Akbar. Kalau boleh lah Ustaz, itu macam cita-cita lah, cita-cita. Ya Allah, boleh tak kita makmurkan masjid kita demikian. Masjid kita bukan kecil, besar. Ya, takkan bercampur pun muslimin dengan muslimat, besar sangat. Pergilah masuk ruang lain, pergilah bawa anak-anak kat ruang lain, belajarlah Quran kat situ. Tengok pesan Khalifah Umar Abdul Aziz dalam bab didik anak-anak. Dia kata apa? Jaga 3 perkara. Pertama, dekatkan anakmu dengan ulama. Mana nak jumpa ulama? Kan kat kedai. Takkan kat kedai kopi ramai ulama, pelik pula. Ulama bapanya duduk kedai kopi lama-lama. Dekatkan anak kamu dengan ulama. Ini cakap ke orang, Ustaz ya. Ustazah pun pernah juga tanya ke anak. Masa tu anak kecil lah, darjah 1, darjah 2. Saja nak nanya dia, dek, cuba sebut sikit nama ulama Islam. Ulama Islam, dia kata, yelah ulama Islam. Cuba adik sebut, siapa nama yang adik kenal? Ni anak ustazah ni tuan-puan, anak ustaz-ustazah. Dia pun menung-menung fikir-fikir, dia pun kata, oh adik tahu. Siapa dek? Izu Islam, dia kata. Ya, asal orang tu nama Islam, ulama Islam kan ya. InsyaAllah mudah-mudahan nama yang disebut benar-benar jadi ulama ya, insyaAllah. Amin. Ustazah dengar tu pun Masya Allah. Ini anak kita ni tuan-puan sekalian, dah hidup 8 tahun, 9 tahun, belum terdedah dengan nama-nama para ulama, belum terdedah dengan pribadi para ulama. Sedangkan ibu-ibu zaman dulu bawa anak ke masjid, dudukkan di sebelah para ulama, dudukkan di sebelah para ulama. Masya Allah. Titipkan anak-anak mereka pada para ulama di masjid. Tuan, Syekh ni anak saya. Tengok macam mana Ibu Anas bin Malik titipkan anak kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, pesanan Khalifah Umar Abdul Aziz, dekatkan anak kalian ke masjid. Kitalah yang jadi pemudah cara, pembimbing, pemberi motivasi, mendatangkan inspirasi dan sebagainya untuk keluarga kita terikat jiwa mereka dengan masjid. Dan yang ketiga, kata Khalifah Umar Abdul Aziz, dekatkan anakmu dengan Al-Quran. Kalau 3 perkara ini menjadi kedekatan kepada anak kalian, insya-Allah kita akan dapati tuan-puan sekalian, itulah generasi yang akan menyambung kita semua, tuan-puan semua, untuk mengimarahkan masjid dengan sebaik-baiknya. Selain daripada peranan muslimah ya dalam bidang pendidikan, keilmuan, kebersihan, keceriaan masjid, komuniti, kemasyarakatan yang sangat banyak. Sebab itu institusi masjid ini kena dibangunkan, jawatan kuasa kena diperkasakan. Ya, bukan semata-mata jawatan kuasa masjid hanya untuk orang-orang pencen sahaja ya, tapi kita libatkan orang yang ada potensi untuk benar-benar memperkasakan masjid, di samping orang yang memang ada kelapangan ya untuk menjaga dan mengimarahkan masjid. Jadi insya-Allah dengan segala peranan yang saya percaya kita semua dah tahu, cuma hari ini diperingatkan sebagai satu permulaan yang baik untuk kita semua akan kembali ke masjid semula selepas ini Ustaz ya. Kita pun dah mula berdengket-dengket kebenaran tu diberikan, alhamdulillah. Insya-Allah azam kita, kalau sebelum PKP dulu mungkin ada 3 saf untuk salat subuh, insya-Allah ya lepas ini lebih lagi semangatnya luar biasa, rindu dendam yang luar biasa kepada rumah Allah akan menyaksikan kita semua akan kembali mengimarahkan masjid dengan sebaik-baiknya. Wallahu a'lam.